Awak saya tak rasa Dato' Azman nak jumpa awak. Dengan saya pun lagi lah. Belum cuba, belum tahu kan? Awak nak tahu tak? Pihak JKM dah tahan Amar tau dekat yayasan. Diorang takkan bagi Amar balik ke Natasha selagi tak ada dokumen yang sah. Faham, tapi buat masa ni lagi elok, lagi selamat kalau Amar just stay at yayasan awak. Kalau pasal yuran itu semua tak apa, saya boleh bayar. Ini bukan pasal yuran. Ini pasal masa depan dia. Tak ada apa nak dibincangkan lagi. Saya tak nak budak tu, tak nak. Faham? Nanti, nanti tolong Daddy. Tasha nak anak Tasha, Tasha nak Amar, Tasha Melayu sangat-sangat. Tolong Daddy. Tolong. You nak budak tu, you ambil. Saya tak nak. Kalau you ambil, you bukan anak saya lagi. Jangan jumpa saya lagi. Faham? Nanti. Apa benda semua tak boleh? Semua tak boleh lah. Tahu-tahu je ada ni. Ada mamak tua. Mungkin dia ada hal kot. Ha? Kalau boleh baliklah sekejap. Ha? Ni tak. Bukannya jauh sangat rumah sana ke rumah sini. Eh, tak boleh Syaf. Tak boleh macam ni. Tak boleh. Hei. Dah ni kenapa pula ni? Macam nak pergi perang je. Saya nak buat perhitungan. Sekarang abang tunggu kat sini sekejap. Saya tukar baju. Eh, itu kenapa pula ni? Abang tunggu je lah. Mila, Mila. Sekejap je. Allah. Hei.